Jalan. Kawan-kawan Pokem dari KL. Ada tu orang bang. Okey, habis. Habis dua klip. Okey, dah. Pokem dari KL. Okey. Wangi-wangi. Okey. Eh, mana pakai perfume? Okey. Okey, dah apa? Tempat-tempat. Dia ada ruang. Okey, dah. Senang-senang apa yang ada ruang. Bagi kat kita ruang. Okey. Okey, dah. Thank you. Thank you. Okey. Thank you. Yeah, okay, welcome. Yeah.